Kenapa tak tahulah. Okay. Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ni Kina buat Shopee haul part 2. Kina sambung untuk video sebelum ni sebab itu terlalu panjang. Okay, so ya, baju dengan tudung sama. Oh, tacut macam tu. Okay, so ya, so jomlah kita start. Ini macam besar sikit. So ayo kita buka. So, ya. Oh my god, tacut. Tada. Banyak lagi tu. Okay, kita tunjuk satu Yang ni Kina beli stickers. Macam mana buka ni? Takut. Takutnya. Oh, kecilnya kotak dia weh. Okay. Tak ni macam stiker macam ni. Stiker yang kecil-kecil tu. Oh, cutenya. Wow, comel. Takut betul. Comelnya. Comel lah. Comel. Cute. So barang kedua dari kedai ni ialah tada. Okay, so ni pun sticky note. Ni sticky note. Tadi tu stiker So korang tengok ni warna dia. Kena beli warna like pink macam tu. Ya. So daripada pink gelap ke soft pink. Cutenya. Okay. Lagi. Tada. Ni pun sticky note juga. So kena beli warna macam biru tu hijau. Gitu. And tada! Oh my god, cute! Okay, ni kita beli washi tape. Tengok warna dia. Warna dia macam tu. Nak cari warna macam warna-warni gitu, tapi tak ada. Tak apalah. Dia merajuk. Okay, tapi yang ni pun comel kan. Tengok tu. Cute ya. Dia ada 10 dalam ni. Okay, so total harga dia RM3.57 saja. Semua barang tadi tu. Jom kita buka. Tada! Wow. Okay. So ni eyebrow pencil. Korang tahu tak harga dia kan? 23 sen je weh. Gila. Takut betul. Nak try ke tak nak tak apalah, nanti Kina tunjuk kat tepi ni. Okay. So next. Tada. Okay. So ni dia korang boleh letak mask macam tu. Macam ni. Kan? Confident je. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Harga dia 12 sen je. So kalau korang letak mask korang dalam ni, tak adalah mask korang kotor kan. Macam tu. Okay. Next. Kina ada tada. Okay. So ni pun penyangkut mop juga. Ni dia bagi ni. Okay, so tadi kan warna pink. So Kina beli ni warna hijau pula. Okay, so harga ni pun 12 sen. Bukan, sorry. Harga dia 75 sen. Okay, next Kina ada ni. Ayo kita buka dia. Okay, tacut. Dah nampak apa. Tara. Okay, ni kalau boleh letak dalam selang tu. Kena beli warna purple. Oh my god, dapat tu beli kita dia. Kena tak tahu Kina beli ni sebab apa sebenarnya. Aduh, kenapa? Tak tahulah. Okay. Okay, so ni kan harga dia
12 sen. Tapi lepas dapat diskaun kena dapat 4 sen je. Okay, so seterusnya ni apa cute. Okay, so ni kena beli ni kita pengukur measuring tape kan. Measuring tape. Oh, cute lah weh. Tengok ni. Oh, so cute is it? Oh, tengok tu bentuk dia. Kina. Tak. Oh, ni tak silap kena 3 meter je. Tapi okey lah tu, cukup panjang lah tu. Okay. So, harga dia RM1.27. Okey lah. Okay. Not bad juga. Oh, okay kau tengok Kau tarik panjang kan. So, dia pun sekat kat sini kan. So, kat belakang ni ada button. So, bila korang nak tutup, korang tekan canggih lah. Oh my god, dah kecil kau bawa kat mana-mana je yang kau nak. Macam tu. Okay. So, next kena ada ni. Cute lah ni tadi tu. So, tada! Okay ni. Apa yang mana like korang bagi kan, korang pun letak dalam ni, lepas tu korang pun tarik. And so, maknanya semua isi dalam ubat gigi tu semua akan ke depan macam tu. Mesti korang pernah tengok ni sebab dia punya viral. So cute kan, kena pilih yang ni. Cute lah. Harga dia 59 sen je satu ni. So cute lah. So next. Okay, nak beli. Tada! Okay, so ni bentuk yang eyebrow kan. Tadi dah biasa. Lepas tu dia ada bentuk lagi. Macam tu. So dalam ni ada 3. Nak tengok ke? Okay, kena buka So, tada! So ni yang pertama punya tu. Apa tak ni yang pertama punya? And this is second one. Okay, and ni yang ketiga dia. Okay. So harga dia just 12 sen. Seterusnya ni lampu tau. Dia lampu macam warna-warni macam tu. Nanti kena akan tunjuk kat tepi ni. Okay, so dia akan letak bateri dalam ni. Dia kena bateri besar 2. Okay. So harga just RM1.35 je. Yes. Kena tak sabar nak guna tengok dia. Okay ke tak? Gitu. Okay, lagi-lagi. Nak ada. Tada! Okay, so ni pun penyangkut emas warna putih. Okay, harga dia 12 sen tapi dapat 9 sen. Gitu. Okay guys, so yang ni Kina ada letak sekali dalam ni tau. Kina dah buka and Kina campurkan sekali dalam ni. Okay, so yep. So, kita ada ni pengapit makanan tu. Semua harga dalam ni 12 sen tau. Okay, sini dapat hijau. Okay, dan dia ni 12 sen juga. Oh my god, mana korang nak dapat ni 12 sen lampu ni? Okay, so ni korang dekat plug cable USB benda. Okay, korang pasang kan. Lepas tu depan ada lampu kat sini. Tacut macam tu. Okay, so next. Tada! Okay, ni yang letak kat belakang mask tu kan. Okay, so warna pink. And seterusnya, okay, ada ni. Okay, ni Kak Gina punya. So, yap. Korang nak berus gigi adik korang yang baby. So, korang boleh berus. Dia ada
berus kat depan tu. Lembut je, berus je. Macam tu. Okey, lagi. Ada? Tada! Okey, so ni korang letak dekat belakang pintu kan, tak nak bagi kena dinding. Macam tu. So korang letak kat dinding. Macam tu. Okey, lagi. Kina ada. Tada! Ada tulang ikan warna kuning. Okey, ni untuk untuk gulung-gulung wayar. Yep. So tak adalah wayar korang tu serabut kan. Gitu. Okey, so ni korang macam korang pakai tudung bawal, so korang sarung kat tudung tu. Okey, perempuan mesti tahu ni kan macam tu. Okey, lagi kina ada. Tada! Okey, so korang tekan ni apa tengok ni. Tada! Macam tu. Tak. Ni 3-in-1 punya tau. 3-in-1 ke 2-in-1? Ni bentuk macam tu. Apa orang panggil? Orang panggil apa? Ya Allah, lupa. Korang pandai lah, korang tahu lah kan. Untuk buka skru semua lah tu. Ni, so ni dia. Dia berhasil. Korang letak dekat sangkut mana-mana, and then in emergency kan, korang guna ni. Gitu. Okay, so dah tak ada. And yeah. Okay, setelah sambungan video dia. Okay, so harap korang enjoy dengan video ni. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. And thank you sebab tengok. Okay, so bye. Assalamualaikum.